kita sendiri baca Quran malam-malam, dua muka utusan Malaysia 38 muka, 45 muka metro, 70 muka berita hairan, 60 muka. Polah kok ni Sino Hariang, Sino Bano 42 muka. Lebih habis paco sak kabo. Cia Quran pasal lagi ceroh kubur. Dia akan mari di hari kiamat tolong kita. Kita mati dah. MB hak ada sekarang ni boleh tolong tak? Tak boleh. Tu hak ada dah, hak baru nak jadi tak boleh jadi. Kau tak boleh tolong lagi. Faham tak? Lambat takak on. Dah siapa tolong kita? Quran. Pedia kabarmu, Nabi kata. Siapa tak percaya, Nabi kata, mapuh tanam jarak. Betul tak? Nabi kata kepada ikra'ul Quran fa'innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li sahibihi wa fi riwayatin li ashabih au kama qala. Bacalah Quran kerana Quran itu akan datang semula kepadamu pada hari kiamat menjadi penolong kepada kamu. Gajah boleh tolong kalau kita mati? Gajah tak boleh, dia nak tahu. Tak bayar lah kalau bayar wujud. Faham tak? Dah raja tak boleh tolong kita, dia kekek kau tak tenang. Faham tak? Yang boleh tolong amal kita. Nah, beramal lah. Kita tak wajib jadi wali. Kita tak wajib jadi Syekh Khadir Jailani. Kita tak wajib jadi Abu Yazid Bustami. Kita tak wajib jadi macam Siri As-Saqati. Tak jadi tak wajib jadi Imam Ghazali. Jadi Haji Ghazali tak apa dah. Tak. Nah, ada amal untuk bekalan. Hak orang belum tentu beri ke kita. Hak anak kita belum tentu dia hadiah ke kita. Hak bini kita belum tentu dia sedekah untuk kita. Hak kita ni lah. Nah, jangan kita duk kata Allah Maha Pengampun lepas tu kita tidak beramal. Nah, tu rugi kita. Beliau yakni Hasan Basri menambah lagi. Basri itu bukan nama dia, nama negeri, nama bandar dia. Dia duduk di bandar Basrah di Iraq. Orang yang duduk 10 tahun pada satu tempat dan ke atas boleh guna nama bandar atau kampung atau negeri itu di belakang nama dia. Kita orang Malaysia duduk tebing tembok je. Nampak? Neh? Nama Yusuf. Dia duduk di Basrah Iraq ni 10 tahun atau 11 tahun atau lebih lagi. Dia balik sini boleh panggil Pak Suh Basri. Faham? Boleh. Basri itu maknanya dibangsakan kepada lama duduk di negeri Basrah atau memang dilahirkan di Basrah. Faham? Innal mu'mina jama'ah ihsana wa khawfa wa innal munafiqa jama'ah isya'ah wa amna. Artinya sesungguhnya orang mukmin itu berbakti seraya gemetar terhadap Allah Ta'ala, manakala seorang munafik pula membuat kejahatan seraya merasa aman dan sentosa sepanjang masa. Na'udzubillah. Sesungguhnya ajaib perkara orang ini, sepatutnya sifat takut itu lebih banyak disifati oleh orang yang membuat kesalahan kerana dikhawatiri akan ditimpa kemurkaan Allah, tetapi kini ia merasa aman dan sentosa meskipun ia berbuat kesalahan kerana hatinya telah terbalik dan mata hatinya telah buta sesuai dengan firman Allah Ta'ala, may yahdihillah fawal muhtad wa may yudlil falan tajidalahu waliyam mursyida. Artinya siapa yang dipimpin Allah maka dia telah mendapat pemimpin yang benar, dan siapa yang disesatkan maka tiadalah akan engkau mendapatkan baginya kawan yang akan memberikan untuk pimpinan ke jalan yang benar. Batu kita ni sangat-sangat berharap, berserah, bertawakal kepada Allah. Dialah yang menentukan molek uduh kita, selamat atau tidak kita. Hak lain dok sandorang semata-mata. Nah, kita agama ni agama tauhid. Tauhid makna mensatukan. Dia belaka. Yang beri senang kita dia, yang beri susah dia kak. Yang menjamin masa depan kita Allah ke kerajaan terganu. Ramai mana orang punah akidah. Nak? Orang mengaji tak mampu pergi. Lepas tu kata korang pula mengajar. Dia kata korang. Lepas tu bodoh pakai mampu. Allah belaka.
yang menjamin masa depan anak-anak kita yang ada duduk ngaji sekolah tu bukan sijil dia, Allah Ta'ala jamin. Kita duduk ratik la ilaha illallah tu tengok maknanya la domina illallah, tidak ada siapa yang boleh menjamin melainkan Allah. Kalau Allah nak senang, senang. Allah nak susah, susah lah. Kalau Allah nak senang, ngaji nabasiti, lulus cemerlang, senang tak dia? Dapah nabasiti, sekolah sampai jauh lima, senang juga. Pasal apa? Dan Allah nak senang. Hang lagi. Lepas tu kita tak payah kalah. Hei, tu salah. Hak ni syariat. Carilah ilmu sebanyak mungkin. Faham? Tapi akidah kita sebelaka yang memberi serangan Allah, yang menjamin masa depan anak cucu kita Allah Ta'ala, yang menjamin keharmonian rumah tangga kita adalah Allah Ta'ala juga. Nak tak boh, semua datang daripada Allah. Cuma kalau kita nak kata muluk, kata muluk hak molek daripada Allah, hak uduh daripada diri kita, hak tu muluk, hak akidah seremanya daripada Allah. Dah kata tak apa, gitu kata hak molek dari Allah, hak tak molek dari kita, kata boleh.